Saya juga warehouse tu. Ya. Bikin apa sugar bomb? So hari ni kita buat apa? Okay, hari ni kita nak main game Whisper Challenge. Korang pernah main tak Whisper Challenge? Bisik. Okay, normally game ni salah seorang kena pakai headphone. Kat headphone tu nanti kita orang akan bagi lagu. Lagu tu memang korang takkan dengar lah. Apa orang yang cakap. Yang lagi seorang tu kena ambil kertas yang ada dalam mangkuk tu. Itezo shine. Herzo bang. Yudan shita. Mada da. Yang pakai headphone tu kena teka apa yang lagi seorang tu cakap. Okey. Kita nak start dengan siapa dulu ni? Api. Ya. Semasa makan. Boleh pakai headphone kat kepala. Okay. Ni dalam ni bal tak ada kuat gila. Lepas tu aku buat apa ni? Barang boleh satu. Masak-masak dulu. Boleh masak-masak dulu. Masak-masak. Eh, nasi goreng. Eh, segala zati. Nasi goreng ada di. Eh, nasi goreng. Okay. Round 1. Fight. Okay. Kuat sikit. Dah paling kuat dah ni. Paling kuat ah. Ha? Paling kuat dah. Ha? Dah. Dah tu. Farmas tempe berlanggar dengan motor kah. Ha? Inji, sound dia rosak. Tayar kereta tiap pecah. Assalamualaikum, siapa tu? Ha? Saya sayuran sedap. Saya kereta sangat besar. Assalamualaikum, siapa tu? Assalamualaikum, siapa tu? Sayur-sayuran siam. Weh, api panjang. Okay, aku ulang sekali. Okay. Sayur-sayuran. Itu betul. Ada satu lagi? Siam. Tayar kereta tidak pecah. Salah. Sayur-sayuran siap. Sedap. Oh, sedap. Tak alah. Lagi sikit je. Satu, kosong. Okay, fine. Okay. Masak. Okay, aku ambil ni. Okay. Asal mereka nak masak apa tu? Sayuran sedap. Karipap panas sedap. Saya suka sedap. Saya suka sedap. Karipap panas sedap. Karipap panas sedap. Panas sedap. Siapa tu? Buat apa tu? Lagi sekali cepat. Siapa tu? Sayur-sayuran sedap. Assalamualaikum. Siapa tu? Dia cakap sepatas-patas. Aku boleh nampak kerapu. Aduh. Oh, okay. Aku tak mati tu lah. Round 2. Fight. Tayar kereta tiap pecah. Really nigga. Lee Chong Wei. Tayang. Inilah revolusi, bukan hanya Lee Chong Wei. Hah? Betul. Lee Chong Wei. Okay, betul. Inilah revolusi bla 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 bla. Tayar kereta tiap pecah. Tayang.
tak. Inilah revolusi something something. Tak tahu. Aku tak tahu apa weh. Tayang pecah. Apa tu? Ya tak kenal erti kalah. Mungkin lepas ni Tiang menang ada chance kita kot. Tengok. Okey, kita tengok. Okey. Jadi eh, asal pendek-pendek semua akunya. Yo sayuran sedap. Halo Muni. Kucing-kucing kat dinding. Dia cakap cepat-cepat. Oh halo weh. Kau saja eh. Kucing kencing kat kantin. Dia cakap dia cantik. Sayur-sayuran sedap. Tai-tai sedap. Ya, salah. Halo, Muni. Oh, halo, Muni. Kucing kencing kat kantin. Apa yang dia cakap dia cantik? Bila masa dia cakap dengan dia. Oh, halo, Muni. Tengok. Kucing kencing kat kantin. Dia cakap dia cantik. Okey, kita seri sekarang ni. Seri, okey. Kucing kencing kat kantin. Oh, dia cakap dia cantik. Kucing kencing kat kantin. Final round. Fight. Kambing biri-biri-biru. Ah! Kambing biri-biri-biru. Biri-biri-biri-biru. Aku nampak gerakan bulan tu. Ulang-ulang apa? Kambing biri-biri-biru. Kau ajar gila kan? Kambing biri-biri-biru. Biri-biri-biru. Okay. Kalah! Aduh. Okay, kita dah dapat siapa yang kalah. Farah! Ah, dia kalah. Okay, untuk yang kalah, kita akan ada... Punishment. Hukuman dia ialah dare. Lala akan dare ke Farid. Oh my god, dah Farah muka je cantik tapi tak boleh percaya. Okay, lepas habis game ni apa korang rasa? Macam ni perasaan orang pekak. Dia lebih kurang macam communication kak. Kalau kau miscommunication, tetap tak dapat. Saya rasa macam telinga ni function lah. Sangat function. Kita baru sedar yang telinga ni function. Baru sedar kan? Telinga ni function. Articulation. Articulation dengan awak juga ah, kau cakap lain lah. So tapi perempuan sentiasa betul tak, kan tak salah. Articulation tu macam kita nak cakap macam saya. Oh dia kena awak nak pergi mana. Aku nak tegakkan perempuan memang salah. Women knows right. Dia cakap merepek kau tahu macam tadi lah. Ramen dia yang dia cakap. Bestnya dia sebab kau boleh pedih ajal orang. Kami biru-biru-biru. Biu-biu-biu. So, sayangilah telinga anda. Ya, yeah, jangan dengar lagu kau kuat macam tadi. A few moments later. So, apa benda kita kena ni? Okay, so, kau nak tahu kenapa kau kat sini? Ni punishment 3 orang yang kalah tadi. Alamak. Okay. Macam biasa macam tadi cakap, punishment dia day of Dan. Dia ada limit tak dia? Limit dia tak ada limit tapi satu je. Okey, kita mulakan dengan Lala and Farid. Okey, aku dan Farid okay. Untuk masukkan tangan kiri dia dalam lubang jamban separuh sini. Mampus aku okey. Jom. Let's go. Kepala otak dia. Buih. Okay. Habis itu. Dah ada. Untung lah korang. Thank you. Buih pun.
semua eh. Drop that tu, tarik sikit. Kau ada gelang, kau serius lah, serius lah. Kotor sial. Ada kesan tahi. Ya Allah. Ya. Okay, ready? Angela sikit lah. Ah, sini, sampai sini, sampai sini. Aku tumpuk anak. Jadi aku tengok yang tu sini. Eh, balik. Sini, sini, sini. Lala, tutup aku tumpuk Lala. Tumpuk aku tumpuk Lala. Buat. Buat. Sumpah, sumpah aku ketumbuklah lapan ni. Jangan aku ketumbuklah lapan ni, bodoh. Parik, bagi Lala, parik, bagi Lala. Parik, bagi Lala. Ya Allah, ya Allah. Mana Lala? Dia mana? Aku cari dia. Kau bagi aku pergi dulu. Kau sejak macam ni. Mana dia? Dia tengok buat mampu dia nak buka. Eh, asal benda lagi. Tak tak. Benda dia tak. Kau, second kau. Benda kan aku kan? Hei. Hei Lala, nampak Lala? Tak ada. Lala je. Main Lala. Lala, what the fuck are you? Apa hal lucu? Lala dia. Sekarang juga warehouse tu. Ya. Ada orang. Nanti dia. Tangan ni dan mulut dia. Benar? Terus ya. Memang aku ajar. Okay. Aku dah carut cabaran dia. So tunggu. Penat ke? Penat tu. Lagi. Okay. Punishment untuk Farah dengan Tiaw lah. Okay. Farah dan Tiaw pergi kedai sebelah minta makanan lebih. Abang ada makanan lebih tak? Saya dah seminggu tak nak. Okay, jom. Jom. Tak nak, jangan tak nak. Mana ada busuk? Okay, let's go guys. Mari bersama saya. Mari guys. Ramai gila.
kau nak kau betul. Thank you, see you with everyone. Because those like Kirk once said, Tinted is a friend for you. They were like, yeah, I see it. Kali ni punishment untuk Azman daripada Apik pula. Alright guys. So aku punya punishment, aku punya dia untuk Azman. Dia kena melamar dekat Yana. Tapi dengan rauh wajah serius, dia tak ada gelak apa. Kalau gelak, fail. Kena bagi dia lain. Dia kena serius. Asal dia? Memang tak tahu aku pun serius lah nanti. Asal dia? Mana aku tahu dah. Kau jangan pegang tangan kau dah kotor dah ni. Eh, weh, asal dia tu? Terima. Tak, weh, benda asal dia? Kenapa tahu? Awak aku marah nanti. Adalah, adalah. Pegang muka dia, pegang muka dia. Benda asal dia? Dah, terima je dah. Dah, sudah kau. Okay, jom. Jom. Eh, bingung aku sih. Kenapa? Oh, nak tekel. Tak. Ni, apa kau nak sini di tekel? Apa aku nak order kopium? Enggak. Kenapa? Sini lah, sini. Aku kan aku. Tak. Ah, okey. Kenapa? Kenapa? Okey. Apa dia? Apa dia? Jangan lupa, aku nervous. Kenapa? Kenapa, Azman? Kan dah diantar. Sebenarnya... Guys, dengar guys. Okay, dengar. Ibu, restu tak? Restu? Kalau saya dengan Yana, buruk tu cincin je. Bila saya beli tu. Yana sudi tak? Sudi apa? Jadi apa? Jadi awet aku. Ya Allah. Dia kelakar tu. Kelakar, si dia kelakar. Anda reject aku ke? Tak, aku tak reject. Tapi kelakar. Ada bunga. Yana, siap cincin lagi. Weh, prank apa yang kau kan buat ni? Eh, bukan prank lah. Weh, jangan takut. Malu lah. Weh. Yana sedia, Yana. Asma. Ada lagi. Apa dia? Tak tahu. So sweet. Jadi sedia. Tak. Nak meter? Pemuklah Azman. Lawak apa yang kau buat sekarang ni? Ini tak lawak ada sin. Aku tak nampak muka kau sin. Aku tak kena lawak. Okay. Kau sedia Yana? Terima lah Yana. Terima je. Kalau aku kata sedih, apa yang aku dapat? Aku bagi cincin lah. Untuk membuktikan aku mencintaimu. So guys, Yana tengok lagu ini. Yana sampai di sini. Azman Tol. Thank you guys for the video ni. Aku malu. Kancing. Ok
Okay guys, jangan lupa like, share, comment and subscribe guys, yang paling penting. Yes. Jangan lupa subscribe guys. Tekan loceng kat bawah tu. Di YouTube channel Sugar Bomb TV. Okay. Dan korang jangan lupa komen dan bagi tahu kita orang challenge apa yang korang nak kita orang buat dan korang nak tengok video apa daripada kita orang. Alright. So, jumpa lagi. Ciao. Ciao. Bye. Bye. Thank you for watching.